Hari tu aku ada dengar Amani Akademi tu beritahu lepas daftar SSM, kena daftar nombor fail cukai. Nak daftar fail cukai kan? Pergi laman web LHDN lah. Individu, syarikat, majikan, aku yang mana satu Syarikat kot, syarikat. Tak. Majikan kot, majikan. Tak juga. Individu. Tak juga. 1 hour later. Ya Allah, lama web LHDN ni. Tak boleh ke bagi lagi perkataan yang lagi susah? Dah lah susah nak cari. Perkataan pula susah nak faham. Aduh. Inilah masalah usahawan yang kena hadap bila deal dengan sistem LHDN ni. Dengan korang tak tahulah nak tekan button apa, tak tahu nak pergi website mana. Paling masalah sekali, korang tak ada guide nak tanya dengan siapa. Tapi jangan risau, kami akan bantu anda untuk selesaikan masalah ni. Anda bersama dengan saya, Haziq Hamid, Fasilitator Amani Akademi, sebuah syarikat pengurusan yang membantu anda untuk berpijak di bumi yang nyata. Baiklah, jadi dalam video kali ni kami akan kongsikan dengan anda step by step nak daftar nombor fail cukai. Jadi jom. Kejap bang. Ada lagi kau ni? Mestilah ada. Apa soalannya? Saya nak tanya, fail cukai ni apa dia? Bagus. Nasib baik ada yang tanya soalan. Nombor fail cukai ni apa dia? Nombor fail cukai ni ialah kita punya profil cukai yang ada dekat sistem LHDN. Jadi sebelum kita nak declare borang cukai tu, kita kena ada file dulu. Dalam ni lah ada kita punya maklumat diri, maklumat tentang cukai kita. Okey, dan setiap tahun yang kita declare borang cukai tu, semua maklumat tu ada dalam file ni. Faham? Faham. Bagus pun. Jadi jom. Kejap bang, satu soalan lagi. Ada lagi soalan. Apa lagi soalannya? Semua yang buat bisnes ni kena declare ke bang? Jawapannya, ya. Tak kisahlah bisnes korang kecil ke, besar ke, tepi jalan ke, dropship ke, ejen ke, dealer ke, semua yang menjalankan perniagaan di Malaysia wajib untuk declare borang cukai. Faham dah? Oh, baik. Teruskan bang. Bagus. Jadi, jom. Okey, laman web yang korang kena pergi bukannya laman web utama LHDN tau, tapi laman web eDaftar.hasil.gov.my. Saya ada tinggalkan link di bawah, korang klik je. Lepas tu, korang scroll bahagian bawah, korang akan nampak 5 jenis pendaftaran ni. Tapi dalam video ni, saya nak tunjukkan cara daftar untuk individu je. Individu ni untuk jenis yang bekerja makan gaji atau buat perniagaan bawah milikan tunggal. Korang yang ada bisnes, yang nama dekat belakang tu ada enterprise lah, trading, resources, semuanya daftar dekat sini. Lepas korang klik, akan keluar ini. 2 benda utama untuk memudahkan proses mendaftar. Korang kena sediakan salinan IC dan juga salinan sijil SSM. Dah ada 2 benda ni, teruskan dengan klik borang pendaftaran online. Jadi inilah paparan utama untuk daftar nombor fail cukai. Benda pertama, bila dah sampai sini, korang kena semak dulu sama ada dah daftar nombor fail cukai atau belum. Sebab biasanya kita rasa belum daftar, tapi sebenarnya dah daftar atau telah didaftarkan oleh LHDN. Dan dari situ korang dah boleh tahu sama ada korang dah daftar atau belum. Jadi bila korang tahu korang belum daftar lagi, just klik balik dekat bahagian e-daftar tu, ulang balik, tekan balik daftar individu dan klik balik borang pendaftaran online dan mula mengisi di sini. Jadi untuk bahagian pertama ni senang gila sebab dia just nak maklumat asas kita, macam kita isi borang-borang lain dekat luar sana tu. Maklumat asas tu termasuklah korang punya alamat, korang punya nombor telefon dan juga email. Untuk email ni pastikan korang pilih email yang aktif dan boleh akses tau. Bahagian seterusnya untuk maklumat pekerjaan dan majikan ni, ini bagi individu yang bekerja sahaja. Ataupun you guys ni memang gaji, memang layak untuk bayar cukai, korang boleh isi. Kalau tidak, korang boleh skip sahaja bahagian ni. Okey, dekat bahagian maklumat perniagaan ni lah yang wajib korang kena isi. Jadi dekat maklumat perniagaan ni, just korang follow je apa yang ada dekat dalam SSM korang. Dia nak nama SSM korang, nombor sijil SSM, and dia nak tahu nombor kod perniagaan. So kalau korang ada banyak jenis perniagaan, just korang letak yang paling utama sekali dan juga isi maklumat-maklumat asas yang lain. Korang scroll bawah lagi, korang akan jumpa bahagian pendaftaran fail majikan. Bahagian ni kalau korang ada staff, korang wajib isi. Mana yang tak ada staff tu boleh skip. Okey, dekat bahagian maklumat ejen cukai ni, kalau korang ada tax agent, diorang yang akan isi. Tapi ni korang isi sendiri, so tak payah isi pun tak apa. Kan jimat RM500 tu. Lepas tu korang semak balik semua maklumat yang korang bagi tu betul, and then lepas korang dah yakin semua
semua tu, and then korang klik je hantar. Boom, terus keluar nombor fail cukai korang tu. Dan dekat bawah tu dia bagi tahu cawangan LSJN mana yang paling dekat dengan korang. Dan pastikan bahagian ni korang terus print atau save, sebab bahagian ni dia hanya keluar sekali je. Kejam kan? Cantik! Sekarang korang dah ada nombor fail cukai. Uish, senang je bang. Relax, belum selesai lagi sebenarnya. Saya yakin 8 daripada 10 usahawan mesti tertinggal step lepas ni. Di mana sebenarnya nombor fail cukai yang kita dah dapat tu, kita kena sahkan pula. Oh, iya ke? Iya. Jadi proses lepas ni senang gila. Tapi kalau korang yang mungkin rasa macam aku tak yakin lah nak buat benda ni, ataupun mungkin rasa macam still rasa complicated apa yang saya tunjukkan ni, jangan risau, saya ada tinggalkan link di description di bawah ni. Korang klik sahaja, kami akan bantu buatkan A to Z. Wow! Jadi macam mana proses terusnya? Jom! Untuk korang sahkan nombor fail cukai tadi tu, korang kena sahkan di website yang berlainan, iaitu maklumbalaspelangan.hasil.gov.my. Macam biasa, saya ada tinggalkan link di bawah, korang klik je. Dekat bahagian bawah tu ada banyak kategori maklum balas. Korang tak payah nak pening kepala, korang klik sahaja bahagian permohonan. So dalam ni ada beberapa permohonan yang korang boleh buat lah. Tapi kita akan fokus untuk kita sahkan kita punya nombor fail cukai tadi di dokumen bagi tujuan e-daftar. Dekat sini mereka ada listkan apa yang mereka perlukan untuk sahkan nombor fail cukai kita tadi. Macam kes kita tadi ni, korang hanya perlukan salinan IC dan juga salinan sijil SSM. Korang dah ready dengan dua benda ni, just klik je button seterusnya. Maka inilah dia step yang terakhir untuk korang buat untuk sahkan nombor fail cukai korang tu. So layout dia ni macam seolah-olah korang email pada LSJN menggunakan sistem maklum balas pelanggan ni. Korang isi je bahagian maklumat pengirim tu macam biasa, and then nombor rujukan cukai tu korang boleh guna je nombor fail cukai yang kita buat tadi tu, and then korang boleh isi bahagian maklumat pembayar cukai pun benda yang sama juga. Sebab korang lah pengirim dan korang jugalah pembayar cukai. Okey, dekat bahagian kategori maklum balas ni, subjek tu tulislah pendaftaran nombor cukai fail individu, and dekat bawah tu CP600B tu sebenarnya untuk kalau korang ada pindaan penukaran alamat. So tadi baru daftar, takkan tiba-tiba tukar alamat kan? Tik saja bahagian tidak, and dekat lampiran tu korang lampirkanlah dua benda tadi, sijil SSM dan juga salinan nombor kad pengenalan. Bahagian yang terakhir macam biasa, korang kena pastikan apa yang korang isi tu betul, and then lepas korang yakin apa yang korang isi tu semua, korang klik je bahagian hantar, dan dia akan keluar macam ni. Kiranya dia dah terima lah maklum balas kita tu. Dia akan email balik, dan juga itu nombor submission kita. Biasanya mereka akan balas dalam masa 7 hari, dan kalau nasib korang baik, mereka akan balas dalam masa sehari je tau. Laju kan? Jadi macam mana nak confirmkan yang korang punya nombor fail cukai tu telah didaftarkan? Korang akan dapat email macam ni, pendaftaran pembayar cukai melalui e-daftar. Dalam email ni dibagi tahu yang korang punya nombor fail cukai tu telah didaftarkan di sistem mereka. Sukses! Okay guys, jadi itulah dia proses macam mana nak daftar nombor fail cukai. Tapi kan, ini baru daftar nombor fail cukai. Untuk korang declare borang cukai melalui online, korang kena daftar e-filing pula tau. Jadi, kalau nak kami tunjukkan, komen dekat bawah ni, nak e-filing. Kalau ramai yang request, kami akan buatkan untuk korang. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk share video ni, klik button subscribe dan juga klik button like untuk korang dapatkan tips-tips pengurusan bisnes, akaun cukai dan banyak lagi. Jadi guys, jumpa lagi nanti on the next video. Assalamualaikum. Bye-bye.